thank mm -hmm. you Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton, latih-pelatih dan anda bersama saya, Dr. Harif Faizi Belokman selaku trainer yang akan membimbing dua orang guru pelatih. Tajuk pada episod kali ini adalah Pedagogi Pendidikan Moral. Sebelum itu, saya ingin memperkenalkan guru pelatih yang akan bersama dengan saya. Dipersilakan dahulu. Saya Aizat bin Azhar dari Institut Pendidikan Guru Kampus Ilmu Khas. Elektif Pendidikan Moral. Saya Estella Kong Sinze daripada Institut Pendidikan Guru Kampus UMHAS. Elektif Pendidikan Moral. Baik, pada hari ini saya akan menerangkan bagaimana pedagogi pendidikan moral boleh mempelbagaikan dalam sesi pengajaran dan pemudahcaraan. Pengajaran pedagogi pendidikan moral biasanya hanyalah berlaku dalam bentuk perkuliahan, penyampaian seperti yang saya lakukan pada hari ini. Tetapi sebenarnya, dalam pengajaran pedagogi pendidikan moral, kita boleh mempelbagaikan cara dan juga kaedah pengajaran tersebut. Baik, dalam nota yang saya berikan secara dalam talian dengan menggunakan uh, panel tersebut, saya ada tunjukkan beberapa pendekatan yang boleh digunakan dalam sesi pengajaran dan pemudahcaraan bagi pendidikan moral. Kalau uh, kita lihat eh para pelajar, pendekatan yang sedia ada tidak memberikan rangsangan kepada murid untuk belajar dan juga guru tersebut mengajar. Jadi di sini saya mengetengahkan beberapa pendekatan yang boleh digunakan dalam sesi pengajaran di sekolah. Antaranya adalah berkenaan dengan pembelajaran berasaskan projek dan yang kedua adalah pembelajaran berkhidmat. Pada hari ini kalau kita lihat pendekatan-pendekatan yang diperkenalkan ini dapat membantu murid dan juga guru sendiri dalam sebuah proses pengajaran yang baik. Kalau kita lihat eh, Aizat dan juga Estella dalam keadaan pandemik semasa dan selepas ini akan berlakunya endemik maka pendekatan-pendekatan ini sebenarnya wajar diguna pakai oleh murid-murid dan juga guru di sekolah. Yang pertama adalah pembelajaran berasaskan projek. Dalam pembelajaran berasaskan projek ini, antara guru dan juga murid perlu melaksanakan sesi pengajaran dan pemudahcaraan yang dapat membentuk satu rangsangan antara murid dan juga ahli masyarakat. Terdapat dua cara yang boleh digunakan adalah kajian kes dan juga khidmat masyarakat. Bagaimana kedua-dua perkara ini boleh digunakan? Kalau kita lihat pendekatan pertama yang boleh digunakan pakai dalam sesi PDPR dan juga pengajaran pendidikan moral adalah pendekatan pembelajaran berkhidmat eh. Dalam pendekatan pembelajaran berkhidmat ini pelajar terdapat tiga kontekstual yang boleh digunakan pakai. Pertama adalah dari segi kemahiran akademik, kedua ialah interpersonal dan ketiga adalah bakti kepada pelajar. Ini bermakna dalam sesi pengajaran tersebut kita boleh menerapkan nilai akademik dan seterusnya adalah kemahiran interpersonal di mana hubungan murid dan juga dengan ahli-ahli masyarakat dan orang lain. Dan terakhir adalah hikmat bakti di mana murid-murid perlu melakukan aktiviti bersama dengan masyarakat. Terdapat dua model yang boleh digunakan. Model pertama adalah model secara hybrid dan kedua adalah model secara langsung. Bagaimana model secara hybrid ini? Model secara hybrid boleh dilakukan dengan pantas kepada murid-murid iaitu di mana guru meminta murid-murid melakukan aktiviti hikmat secara langsung terhadap apakah yang diberikan kepada guru contohnya dengan melalui penggunaan media sosial. Ataupun secara langsung tadi tu dibuat dengan menggunakan satu pendekatan di mana murid-murid boleh melakukan khidmat kepada masyarakat dalam banyak aspek dan juga perkara. Ah, ha, maksudnya dalam sesi pembelajaran tu kita minta mereka lakukan aktiviti khidmat masyarakat, membantu orang, memberikan sumbangan dan sebagainya. Tapi boleh tak dibuat dalam keadaan pandemik? Agaknya Haizan. Ya, boleh doktor. Ah, uh, kerana dalam penggunaan hybrid ini secara atas talian, penggunaan media sosial ini seperti aplikasi YouTube Facebook dan juga Instagram sangat menyeluruh terhadap anak-anak muda pada masa kini. Jadi bagaimana agaknya dalam keadaan pandemik sekarang ini, penggunaan media sosial tadi membantu ke arah pembelajaran modul hybrid dalam pembelajaran berkhidmat? Okay, bagaimana uh, guru dan murid untuk melakukan modul hybrid ini ialah dengan uh, guru memberikan tugasan kepada murid supaya membuat poster misalnya atau menyanyikan sebuah lagu untuk diberikan dan dimuat naik di dalam aplikasi-aplikasi tersebut. Jadi bermakna bahawa dalam pembelajaran modul hybrid pembelajaran berkhidmat, kita boleh mempelbagaikan corak. Dan yang seterusnya, ingin saya tunjukkan adalah pembelajaran berasaskan projek ataupun PBL. Pembelajaran berasaskan projek ini ialah satu keadaan di mana ianya berpusatkan kepada murid, di mana sebagai seorang guru, guru pendidikan moral, boleh memberikan satu nilai satu aktiviti berkenaan dengan isu-isu semasa yang boleh dikaitkan dalam sesi pengajaran dan pemudah caraan. Terdapat dua jenis pembelajaran membentukkan pembelajaran berasaskan projek iaitu kajian kes dan juga khidmat masyarakat. Apa dia kajian kes ini? Kajian kes adalah menceritakan sesuatu keadaan real ataupun nyata yang wujud dalam keadaan kehidupan sekitar kita. Dan dari segi khidmat masyarakat, ialah pembaktian yang boleh dilakukan oleh murid dalam sesi pengajaran dan pemudacaraan. Di mana kalau kita berikan satu latihan yang istilah, eh, mereka bukan sekadar menjawab latihan tetapi dia membuat perkara tersebut untuk bersama dengan komuniti masyarakat. Bagi Estella sendiri, bagaimana pembelajaran berasaskan projek ini tadi dapat membentuk ciri-ciri murid yang dapat Membentuk nilai-nilai murni dalam diri mereka Okay, so dalam Semasa guru memberi projek Memberi satu tugasan kepada murid Murid akan fikir Daripada segi pemikiran Eh, bagaimana kita kena buat ini Dan juga mencari bahan-bahan Maklumat sendiri Dan dalam proses ini Dia akan mencungkir perasaan mereka Macam eh, kenapa Oh, perasaan saya cinta akan negara contohnya mm. Ataupun kasih sayang contoh So So, ini, mereka akan membuat tindakan mereka. Macam, oh saya haruslah macam mana mencapai tindakan saya untuk mengaplikasikan nilai-nilai itu. Betul, betul. Tepat. Eh? Jadi, apa yang Estella nyatakan tadi itu betul. Ini bermaksud bukan sesi perkuliahan ataupun pengajaran itu berlaku dalam bentuk kita mengajar saja. Tapi mereka bertindak, berfikir dan melakukan sesuatu yang dapat membentuk dimensi moral. Tiga, ya, iaitu pemikiran moral, Perasaan moral dan tindakan moral. Apa yang lebih penting, 18 nilai universal dalam pendidikan moral tadi itu dapat digabung jalinkan dalam sesi pengajaran yang dilakukan oleh seorang guru dalam pedagogi pendidikan moral. Baiklah pelajar-pelajar, itulah tadi serba sedikit tips penting yang perlu kita ketahui. Selepas ini saya akan memberikan tugasan. Kita akan berehat sebentar lagi. Kembali selepas ini. Terima kasih kerana masih bersama dalam rancangan latih pelatih. Pada kali ini kita akan melihat pula bagaimana pendekatan yang dilakukan melalui pedagogi pendidikan moral dapat digunakan oleh seorang guru dalam sesi pengajaran dan pembelajaran. Kita akan mulakan dengan pendekatan pembelajaran berkhidmat. Saya persilakan Aizat Azhar untuk menunjukkan cara pendekatan ini. Dipersilakan. Baik, terima kasih doktor. Terdapat dua model yang digariskan di dalam pendekatan pembelajaran berkhidmat kita pergi kepada yang pertama terlebih dahulu iaitu model hybrid. Model hybrid ini melibatkan penglibatan pantas murid dalam melakukan khidmat komuniti secara atas talian. Apabila kita berkata tentang pembelajaran secara atas talian, hal ini sejajar dengan tuntutan guru dalam melaksanakan sesi PDPR dari rumah sepanjang pandemik wabak COVID-19. Terdapat banyak media sosial yang boleh guru gunakan untuk menjadi medium perantaraan antara murid dan juga komuniti itu sendiri. Misalnya, aplikasi YouTube, Instagram dan juga Facebook. Jadi bagaimana pula cara murid untuk melaksanakan khidmat terhadap komuniti itu? Sebagai contoh, yang pertama, guru boleh mengaplikasikan teknik nyanyian. Contohnya, guru boleh mengaplikasikan teknik nyanyian dengan meminta murid untuk melakukan satu sesi ataupun satu karya seperti nyanyian tersebut. Baru-baru ini saya telah menjalani praktikum di sebuah sekolah. Pada bulan kemerdekaan, saya telah memberikan tugasan kepada murid untuk menghasilkan karya seperti poster ataupun video nyanyian bertemakan nilai patriotisme. Baik, izinkan saya untuk menyampaikan sebuah lagu yang bertemakan nilai patriotisme yang boleh guru gunakan semasa hari kemerdekaan yang lalu. Bila bertalu, rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema, alunan gempita, harapan menyala, nadiku berganda. Okey, um, daripada lirik lagu tersebut telah menilaikan dan juga bertemakan nilai patriotism. Jadi apabila murid telah melakukan uh, video nyanyian itu tadi, mereka boleh memuat naik video tersebut di dalam media sosial yang saya katakan iaitu aplikasi YouTube, Facebook dan juga Instagram. Secara tidak langsung, murid ini telah berjaya melakukan satu himat terhadap komuniti yang bertemakan dan menyedarkan tentang kemerdekaan. Ah ha, terima kasih Aizat, penerangan yang cukup jelas bagaimana pendekatan pembelajaran berkhidmat boleh digunakan dalam sesi pengajaran dan pembelajaran pendidikan moral. Baik Aizat, boleh teruskan lagi. Ada dua tadi dah cerita pasal model hybrid, satu lagi ialah model secara langsung. Model secara langsung ini ialah penglibatan murid dalam melakukan khidmat terhadap uh, ahli keluarga misalnya di uh, masyarakat yang setempat. Jadi, uh, penggunaan model secara langsung ini sangat efektif kerana murid itu sendiri sudah berada di rumah kerana wabak pandemik COVID-19 ini. Jadi, bagaimana pula caranya untuk guru melaksanakan model secara langsung ini? Yang pertamanya, guru boleh meminta murid untuk melakukan atau membantu ahli keluarga dengan menyediakan sarapan pagi, tengah hari ataupun makan malam. Jadi dengan cara ini juga murid telah berjaya menyumbangkan khidmat terhadap ahli keluarga mereka sendiri. Baik, kita dah dengar tadi Aizat menceritakan tentang projek pembelajaran secara berkhidmat. Sekarang kita lihat pula bagaimana Estella akan menunjukkan cara pendekatan yang digunakan dalam program pembelajaran berasaskan projek. Dipersilakan Estella. So, bagi pendekatan pembelajaran berasaskan projek ini, dia adalah guru akan bertindak sebagai fasilitator ataupun pembimbing dan murid akan berdugas untuk mencari maklumat, bahan bahan atau menjana idea dan uh, lagi bahan-bahan yang diperlukan sendiri. So dalam proses ini, kita dapat nampak pembelajaran murid uh, dia dari segi kemahiran, pengalaman dan penguasaannya daripada uh, berasaskan topik yang diberi oleh guru tersebut. Okay, so Uh, pendekatan ini ada dua jenis iaitu kajian kes dan juga himat masyarakat. So bagi kajian kes ini, uh, cikgu boleh bagi satu topik kepada murid dan murid boleh uh, mencari bahan-bahan yang, yang diperlukan berkaitan uh, tajuk tersebut. Contohnya, cikgu boleh bagi uh, tajuk SOP uh, SOP dalam musim COVID-19 ini. So, murid boleh, uh, dan tugasan itu Uh, murid boleh menghasilkan satu buklet. Dan buklet ini, saya ada contoh. Contoh uh, murid tahun lima yang buat. Dia menghasilkan satu buklet. Selain daripada cara tradisional punya, sekarang dah abad 21, dia boleh guna teknologi. Ya, ini adalah contoh e-buklet yang telah dihasilkan oleh murid-murid tahun lima. So semasa dia menghasilkan pukul ini, kita boleh membangunkan dimensi moral murid. Kita dapat tengok eh apakah pemikirannya dalam mencari maklumat ini dan juga perasaannya. Murid akan berasa eh memang susahlah untuk banyak SOP yang perlu mematuhinya. So, dia akan Oh uh, ada kesedarannya. Oh, kita haruslah mematuhi SOP ini. So apabila dia ada kesedaran ini, dia akan mengambil tindakan, yaitu saya harus mematuhi, mematuhi uh, segala uh, apa SOP ini. So bagi hima masyarakat ini juga sama cikgu bagi satu uh, tema juga bagi satu projek tugasan untuk murid. So uh, sebagai contohnya Tema ini boleh berasaskan isu semasa sekarang. So, apakah isu semasa sekarang saya rasa pun COVID-19 lah. Ya, ah, COVID-19 juga. So, bagi COVID-19 ini, ha, ah, cikgu bagi satu tema dan murid akan menghasilkan uh, poster. Ha, ah, menghasilkan poster sendiri. Okay, so ini adalah contoh-contoh poster yang telah dihasilkan oleh murid. Dalam proses mereka menghasilkan poster ini, mereka akan mencari maklumat sendiri uh, men, men, dan bekerja sama dengan ahli kumpulannya. Dan uh, mereka boleh tetapkan tajuk-tajuk yang sesuai contohnya uh, menganalisiskan kes covid sekarang ataupun uh, mem, memaklumkan cara-cara uh, kita menjaga kebersihan, uh, kesehatan semasa musim covid ini. So. Uh, dan guru akan kongsikan kepada social media dan uh, membawa manfaat kepada masyarakat. Lah. So dalam proses ini murid akan juga rasa eh saya walaupun saya hanya belajar sahaja tapi saya juga boleh memberi sumbangan kepada masyarakat. Ada tanggungjawab itu dalam jati dirinya. Okey betul tu Estella. Jadi kalau kita lihat tadi dah ditunjukkan dua pendekatan daripada Aizat dan juga Estella berkenaan dengan pembelajaran berkhidmat dan juga pembelajaran berasaskan projek. Selepas ini anda semua akan lebih didedahkan dengan perkara yang lebih menarik di mana saya akan menilai sejauh mana pemahaman tugasan yang telah diberikan kepada pelatih kembali selepas ini. Kembali bersama saya dalam rancangan Latih Pelatih. Pada kali ini, kita akan membuat sesi kesimpulan berdasarkan sesi pengajaran tunjuk cara yang telah dilakukan oleh Latih Pelatih sebentar tadi. Dalam model pendekatan pengajaran yang boleh digunakan dalam pengajaran pendidikan moral, terdapat dua kaedah yang telah saya tunjukkan dan dua kaedah yang telah mereka tunjukkan tadi itu menunjukkan cara bagaimana pendekatan pedagogi pendidikan moral boleh digunakan dalam sesi pengajaran dan pembelajar, pembelajaran. Dalam keadaan pandemik semasa, pendekatan ini sebenarnya sangat relevan dan boleh digunakan eh Aizat dan juga Estella walaupun secara fizikal lebih baiklah kalau secara dalam maya lebih lagi boleh digunakan pakai. Seperti yang ditunjukkan oleh Aizat dan juga Estella sebentar tadi, ianya adalah penggunaan yang dilakukan semasa pandemik kerana mereka berdua baru selesai melakukan sesi praktikum. Jadi apa yang kita lihat, pendekatan ini dapat mengupayakan sesi pengajaran dan pembelajaran. Makna kata, bukan kita sekadar mengajar, menyampaikan kuliah, memberikan latihan, nota PowerPoint. Tetapi tidak. Dalam keadaan pendekatan yang digunakan ini, para pelajar dan juga murid dapat melakukan secara tugasan kendiri ataupun dikenali sebagai hands on lah. Di mana mereka boleh menggunakan pendekatan ini dalam sesi pengajaran dan pembelajaran. Menarik eh? Seperti yang ditunjukkan oleh Aizat tadi, di mana dengan menggunakan aplikasi YouTube memuat naik hasil karya belajar tadi dapat dikongsikan kepada ramai masyarakat. Sekaligus, perkembangan dimensi moral dapat dipupuk dan dibentuk. Kalau bolehlah Aizat kongsikan kepada semua. Bagaimanakah pendekatan-pendekatan tadi ini dapat membantu murid dalam memupuk dimensi moral? Uh, daripada dimensi moral, yang pertamanya iaitu pemikiran moral. Bagaimana cara murid berfikir untuk melakukan khidmat terhadap komuniti itu sendiri. Yang keduanya ialah perasaan moral. Apakah perasaan murid? Sama ada dia berasa bangga, berasa gembira dalam melakukan khidmat terhadap komuniti itu tadi. Yang terakhirnya ialah tindakan moral, iaitu tindakan murid itu sendiri untuk melakukan khidmat batin terhadap komuniti. Jadi sebenarnya Aizat, dalam keadaan pandemik pun benda ini boleh dilaksanakan. Apatah lagi kita mungkin akan masuk dalam fasa endemik tanpa kita ketahui apa yang terjadi. Jadi guru-guru boleh mengupayakan pendekatan-pendekatan ini dalam sebuah proses pengajaran yang menarik. Dia juga dapat mengembangkan nilai 18 pendidikan moral. Contohnya nilai seperti bertanggungjawab, kerajinan, patriotisma dan juga kasih sayang terhadap negara kita tercinta. Dan yang kedua tadi kita dah mendengar pula pendekatan pembelajaran berasaskan projek yang telah ditunjukkan oleh Estella. Ha, menarik ya apabila pelajar-pelajar dan juga murid boleh menggunakan ha, seperti menghasilkan buklet secara dalam talian dan dikongsikan kepada ramai orang luar di sebelah sana. Ini menunjukkan satu perasaan di mana murid-murid dapat menunjukkan peranan mereka sebagai seorang ahli komuniti masyarakat Estella. Dan kalau Estella sendiri dah melakukan semasa PDPR uh, praktikum baru-baru ini, adakah uh, sokongan dan juga uh, penerimaan daripada murid baik terhadap pelaksanaan ini? Eh uh, ya yeah, ada semasa praktikum saya saya juga ada memberi tugasan seperti ini kepada murid saya. Uh, option saya pendidikan khas. So, dalam praktikan saya, murid saya juga pendidikan khas. So, um, walaupun mereka murid pendidikan khas, tapi mereka juga juga mampu buat kalau ibu bapa boleh membimbing dan cikgu memberi uh, arahan yang jelas. So, um, kita boleh nampaklah murid akan sangat aktif uh, ha, sangat seronok apabila menghasilkan projek. Dia apabila dia ada masalah, dia akan terus, eh cikgu macam mana, macam mana buat ini. ah ha, so cikgu pun rasa, eh dia ada uh, macam mana, uh, perasaan ingin belajar dan ingin buat projek menghasilkan dan nilai-nilai kita juga, juga boleh nampak lah daripada murid itu. Betul. Jadi kita dah dapat lihat bahawa dua pendekatan ini, Aizat dan juga Estella, sepatutnya dan sewajarnya digunakan oleh guru-guru di sekolah. Kerana ianya merupakan satu cara yang dapat memberikan manfaat, minat dan memupuk semangat untuk belajar. Bukan sekadar mengajar secara kuliah, tetapi boleh dipelbagaikan kaedah dan juga pendekatan kepada guru-guru di rumah. Jadi dengan menunjukkan kedua-dua pendekatan, pembelajaran berasaskan projek dan juga pembelajaran berkhidmat tadi, ia telah memberikan satu gambaran di mana dalam sebuah proses pengajaran dan pembelajaran kita boleh mempelbagaikan kaedah ataupun cara bagi memastikan murid-murid dapat belajar dengan keadaan yang sangat menggembirakan. Di samping dapat memupuk nilai-nilai murni moral, dapat pula membentuk dimensi moral yang terbaik berdasarkan kepada kurikulum yang disasarkan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia. Kepada Aizat dan juga kepada Estella, tahniah diucapkan kerana mereka berdua telah mengaplikasikan kedua-dua pendekatan ini semasa praktikum yang lalu di dalam fasa satu. Terima kasih kepada semua yang menonton. Jumpa lagi السلام عليكم